Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL mahu pembangunan semula Pasar Keramat di Ibu Negara dilaksanakan segera. Desakan dibuat selepas mengambil kira rungutan masyarakat yang mendakwa tiada perubahan dilakukan biarpun telah 5 tahun diserahkan kepada pemaju. Menurut Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Seri Mahadi Cik Ngah, penelitian dari segenap aspek dilakukan bagi memastikan pembangunan segera dilaksana. Maka ini sedang diusahakan daripada Datuk Bandar Kuala Lumpur ke arah bagaimana kawasan ini boleh disegerakan pembangunan semula. Namun saya faham ia melalui beberapa perkara yang perlu diselesaikan terlebih dahulu kerana di kawasan ini mempunyai beberapa kita anggap sebagai encumbrances lah, masalah-masalah di tapak. Jadi itu nak kena selesai sebelum tapak ini dapat dimajukan dengan seperti mana yang dirancangkan. Beliau ditemui selepas program sambutan peringatan Hari Anti Dadah Kebangsaan 2022 di Ibu Negara.